Hai guys, assalamualaikum. Welcome back to DPP Studios bersama saya Mira Aiman yang dah kena buang minggu lepas. Tuti aja dah buang saya dan saya kembali untuk episod minggu ni untuk segmen analisis DPP. Perlawanan minggu ni UCL, bukan UEFA Champions League tapi Utara Champions League di antara Penang dan juga Kedah Darul Aman. Dan bersama saya pada hari ini kita ada Haji Tuti aja dekat talian. Assalamualaikum. Hari ini satu perlawanan yang menginsafkan kita semua ya Tun. Ya, betul-betul. Sebenarnya bukan saja menginsafkan, tapi kita nak umumkan lah. Umumkan esok raya. Okey Tun. Satu keputusan yang tak best untuk kita nak ulas sebenarnya. Part 1. Yang mana game sepatutnya jadi game yang best, jadi game tumpuan, game yang menarik. Tapi end up kita dibelasah 4-1 oleh Kedah. Okay, sebelum kita nak ulas dengan lebih lanjut, ada penyokong yang tertanya-tanya tentang apa yang jadi dan sebab apa player, kebanyakan key player tak dapat turun dan sebagainya. Betul tak Tun? Jadi saya rasa isu-isu macam tu, saya rasa kami tak mengulas. Jadi pihak yang sepatutnya untuk bagi tahu keadaan yang sebenar apa yang jadi. Okay, jadi kita fokus pada game lah Tun. Kita akan boleh berdasarkan game dah untuk game malam ni. Game malam tadi menentang Kedah ni. Alright, part 1 Tun. Gameplay, pandangan Tun untuk malam tadi dengan boleh dikatakan hampir 100% local player. Lagi-lagi masa second half. Okay, 4-1 Penang kena. Kita tengok masa first half lah. Kita cerita first half dulu. Kita boleh tengok bagaimanakah Kedah kontrol di bahagian tengah dengan selesa dan sangat dengan sangat selesa lah. Dan boleh passing ke kiri, boleh passing ke kanan, pemain kita pun press sikit-sikit. So dari 15 minit yang pertama saja, 10 minit yang pertama saja, kita dah boleh tahu dah ending dia macam mana. Kita boleh tahu ending dia yang macam mana. So selepas kena 3-0, moral saya pun down, saya tahu moral-moral penyokong-penyokong lain pun down, moral pemain pun down. So tak ada apa sangat nak cakap, cumanya lepas gol Role tu memberikan satu azimat lah, memberi satu harapan yang baru, azimat yang baru. Itu saja. Okay, itu saja ulasan daripada Tunti Ajar. Okay, jadi habislah episod untuk hari ni ya. Ya, episod ni kita nak cerita sikit ya. Tak cerita banyak sangat. Oh, lupa nak cerita second half. Okay, cerita second half pula. Pak Din dikeluarkan, 3 pertukaran dibuat lah. Pak Din keluar, Pak Is masuk, Jafri Chu masuk, dengan seorang lagi siapa tau masuk. So, walaupun di attack juga, ya? Walaupun di attack juga, Wan Faiz, walaupun kita di attack, yes, Azim. Walaupun kita di-attack bertubi-tubi, tapi kita berjaya juga membuat serangan balas. Saya rasa dua percubaan lah daripada Jeffrey Chu, dua ketiga percubaan lah daripada Jeffrey Chu. Yang saya lihat ada pendekatan positif lah dari, untuk Jeffrey Chu tu sendiri. Mungkin lepas ni boleh dikerapkan, diturunkan, ataupun next game Sabah ni. Kalau kata tak ada lagi player tempat player import yang available, mungkin Jeffrey Chu boleh masuk. Overall, kita punya gameplay memang kita pun tahu rosak teruk, hancur teruk. So, tengoklah next game. Tapi kan Tun, saya boleh respect lebih daripada satu patut. Even kita turun dengan kehilangan key player kan, Pak Din seorang je import, tu pun main first half je, second half tak main. Player kita tak takut nak lawan dengan opponent yang jauh lebih solid dalam game malam tadi. Dengan kehadiran import player yang cukup padu, kita tahu kepasyaman dengan Cece Gipre punya partner macam mana. Tapi kita cuma letak dengan kita ada local player saja di bahagian back four, tu tak mematahkan semangat kita untuk terus berjuang dengan sepenuh hati sepanjang 90 minit tu. Ya, saya setuju. Walaupun 4 gol bolos, tapi itulah, nasib baik 4 bukannya 8 ke. Sebab kalau tengok daripada peluang-peluang yang Kedah dapat tu, ush. So, orang kata apa, 7-8-0 boleh ni, 7-8-1 ni boleh ni kan. Tapi nasib baik lah, kita punya defend pun boleh cover, walaupun ada mistake juga. Tapi tak apalah, tentu je yang boleh buat pun, tak apalah. Kita tengok next game
Alright. Untuk player yang saya nak highlight hari ni tu, mungkin tu boleh ulas sikitlah pandangan tu, apa yang tu nampak tentang gameplay player ni. Ada dua orang player, Fadil Idris dan juga Khairul Ashraf. Dua orang player yang jarang dapat peluang untuk beraksi, tapi malam tadi diberi kepercayaan oleh coach Thomas Truka untuk beraksi. Saya nak kata main terlalu teruk pun tak juga. Kita boleh bagi kredit, tapi ada kesilapan-kesilapan, ada mistake yang dilakukan oleh player ni yang menyebabkan Kedah dapat peluang sekaligus menjaringkan gol. Okey, untuk Padil lah. Untuk Padil Idris, saya sebelum game tu saya cakap dekat kawan-kawan, saya kata Padil ni jangan harap dia akan ada satu vision yang tinggi ya, sebab dia bukan CM. Dia dia posisi asal adalah defensive midfielder. Sama yeah, macam Roli. So kita datang, kita turun pada malam tersebut dengan tidak bervision sangat. Sebab tu tengah kita tak apa-apa nak hidup. Sebab dua-dua orang kaki ni, Padil dengan Roli ni kaki parap. Kaki dia ada memang jenis memang curik bola lah. So kalau nak salahkan Padil 100% pun tak boleh, sebab itu saja pemain yang kita ada. Dan berisiko juga kalau tiba-tiba kita nak bawa masuk dari presiden ke ataupun dari belia ke, sangat-sangat risiko lagi besar, mungkin lebih teruk. Untuk Ashraf ke Rasha pula, yes, ada satu dua mistake, macam gol keempat tadi pun mistake dia juga, tapi itulah pilihan yang terbaik yang kita ada. Okay, debut Suwarna Rush dengan Fauzan Fauzi tu, kita dapat tengok kelibat player baru Pantai Padang ni dalam match yang besar Derby Utara kan. Kita dapat tengok player baru melakukan penampilan sulung di atas padang. Pendapat tu tentang performance diorang player ni. Okay, untuk first match mereka ni 90 minit ni, boleh kata average lah, biasa-biasa saja. Cumanya inilah peluang mereka untuk tunjukkan mereka punya kelebihan setelah sebelum ni tak dapat langsung main. Tapi ini first time kita boleh tengok Suwarna Raj dan juga Fauzan Fauzi. Dengan Fauzan Fauzi, play baru kan Fauzan. Play baru betul. Fauzan pun boleh masuk. So kita boleh tengok dan kita boleh nilai sendiri. Tapi pendapat saya, perlawanan tadi mereka main average lah. Mungkin sebab dah kenal. Tapi tak apa, kita tengoklah next game macam mana. Okay. Tapi tadi tu Nara cakap kan, ada nak mention, nak bagi kredit dekat Sam kan. Betul lah. Okay. Dengan aksi-aksi walaupun kita bola empat, tapi especially second half kita tengok banyak save yang Sam buat untuk game malam ni. Memang kita akui bola sempat, tapi kita kena tengok juga overall macam mana bola-bola crucial daripada Rabih Ataya, Cece Kipre, Kepas Sherman, import Kedah, kita tahu dia punya ability macam mana, memang power kan. Tapi at least kita boleh puji Sam punya performance untuk game malam tadi tu kan. Saya rasa paling crucial sekali yang masa orang kapek lah. Kena support atau kena demi tangan. Itu saya kata nasib baik lah. Kalau kata masing-masing pejam mata, saya rasa 8-9-1 tu boleh hidup. Tapi kira nasib baik. Nasib lah, rezeki lah. 4 saja Kedah. Okay, kita nak tengok di sudut Kedah pula tu. Nanti orang kata kita ni buat sebelah, bias. So kita tengok di sudut Kedah. Kedah ni, saya cukup syok tengok Rabih Hataya main tu. Dia punya, orang kata apa, one man show. Dia punya skill, dia punya ball control cukup power tu. Tapi sayangnya tak dapat main full time sebab injet. Kena tahu juga injet tu sebab apa. Kalau tengok ulang tayang tu balik, kita punya editor tengah buat ni. Parah punya lutut tu. Kalau tengok replay pun, nampak lutut dia lekat start tu, bekas start. Yes, betul. So, sebab memang terlalu tinggi tackle tu. Saya rasa sepatutnya benda ni memang merah lah, obviously merah. Saya dengar sengajanya dan memang kaki tinggi. Tapi okay, performa Rabih Ataya memang 100% terbaik, memang A. Saya tengok dia, kalau nak bandingkan dengan EPL punya player, dia macam Riyad Mahrez tu. Dia bawa ke depan, betul dia tarik. Riyad Mahrez dia suka buat gitu. Kaki dia tu, bahaya tu. Sampai Azwar pun kena. Dapat Wan Pais pun kena. Bayangkan lah. Player Penang, 3 orang sekali nak be press pun tak dapat. Tak lepas. Dapat. Sebab dia laju dan dia skip. Dan dia mempunyai hantaran bola tinggi yang baik.
Sebab saya, apa yang saya pasang daripada Rabih Ataya ni kan, dia pandai cari blind spot. Bila defend Penang Alik ataupun Leka, dia pandai cari blind spot untuk player forward Kedah lari daripada offside trap. Ya, ya. Jadi benda ni cukup bahaya. Kalau defend tak alert, memang sakit lah kena bola-bola macam tu. Untuk gandingan Cece Kipre dengan Kepah Sherman pula, macam mana tu? Gandingan tu memang daripada musim lepas lagi memang dah bombastik. Memang dah peminat-peminat bola Liga Super ni memang dah boleh nampak lah mereka punya gandingan ni. So untuk game malam tadi memang menjadi, dan kita tengok pun memang sangat-sangat berbisa lah. So tak ada apalah yang kita boleh buat. So kita tunggulah next game macam mana. Okay, jadi memang kita tak boleh, kita memang terpaksa bersikap realistik. Sebab bola ni kita tengok secara keseluruhan, memang kita kena akui Kedah bermain dengan lebih baik, lebih teratur, lebih disiplin. Tu yang menyebabkan Kedah dapat 4 gol pada malam tadi. Okay, jom kita tengok statistik perlawanan untuk malam tadi. Dah lama dah satu game saya terlepas baca statistik. Malam ni saya kembali baca statistik. Keputusan penuh 4-1 memihak pada Kedah Darul Aman, tuan rumah. Dengan total shot, Kedah 23 shot. Bayangkan banyak mana 23 shot. Penang FC 8 shot. Manakala shot on target Kedah 11. 4 daripada 11 tersebut berjaya menembusi jaringan gol. Dan Penang 4 shot on target. Tapi apa yang menarik kat sini, ball possession untuk Kedah 68%, Penang FC 32% saja. Di mana daripada ball possession tu, Kedah punya total pass 582 dan Penang 274 saja. Tun, kalau tengok daripada statistik total pass Kedah ni cukup-cukup bergerun tu. Ya, betul. 23 shot ah. Mungkin dalam 23 shot tu 4 lepas. So ada balance lagi 18. Ya. 19. Mungkin 10 tu same sip. Tu dia. Jadi daripada statistik pun memang tak boleh tipu lah. Yang memang Kedah main dengan cukup baik. Kedah mendominasi perlawanan. Saya boleh kata secara total daripada awal lagi first half sampai bisa penamat, Kedah memang control game. Dari segi defending, dari segi tengah dan juga attacking, memang didominasi oleh skuad Kedah untuk game malam tadi. Alright, untuk man of the match Penang, ada tak Tun? Man of the match lah, saya kata, aduh nak bagi susah, saya rasa tak ada kot. Tak ada? Tak ada, saya kata tak ada. Okay, tapi untuk episod kali ni saya ada percanggahan pendapat sikit dengan Tun. Okay, bagi saya untuk game malam tadi, saya bagi man of the match pada seluruh team. Saya beri kredit. Even kita tak ada import, kita tak ada key player, tapi kita turun dengan semangat, kita tetap lawan sampai habis bisa penamat. Oh, dia macam musim lepas lah, MVP kita bagi kat penyokong gitu kan. Jadi satu team saya bagi kredit untuk malam tadi. Tak apa, mistake tak apa, kita boleh perbaiki lagi lepas ni. Kita ada lebih kurang ada 4-5 game lagi. So kita kena fokus game by game. Alright, dan lepas ni lawan Sabah hari Ahad. Prediction tu ni, Jonah. Hari Ahad ni lawan Sabah, saya rasa boleh menang kot. Walaupun kita akan mungkin ke Likas kan? Kita akan ke Stadium Likas. Mungkin import kita tak dan baik daripada injured. Okay. Mungkin pemain-pemain utama yang lain juga tak mungkin, mungkin tak sempat lah baik daripada injured. Tapi dengan mungkin dapat belajar tapi, daripada game yang sekarang ni. Acong dah boleh masuk dalam squad balik? Acong, tapi dengar-dengar kata dia injured, tak tahulah. Saya tak tahu player mana yang injet, mana yang tak injet. So tengoklah, kalau kata lagi ramai tonggak boleh masuk, lagi selamat lah. Sebab sekarang ni Sabah tengah-tengah duduk naik dengan Sadil yang dengan Amri scam yang Amri Yahya. Saya tak tahu lah trik apa dia guna sekarang ni tu. Betul. So benda tu kena boleh jaga. Tapi saya kata kita kelikas untuk mencuri tiga mata. Sebab kita nak fight kan. Eh, kata nak main AFC. Okay, jadi ramalan tu menangan 3 mata. Ya, 3 mata insyaAllah. Okay, 1-0. InsyaAllah 1-0. Siapa jaring? Siapa penjaring? Nak teka?
Ha, penjara saya rasa Savindra. Savindra. Okey, jadi kita tengok adakah ramalan Tun Teja ni tepat ataupun sebaliknya. Jadi itu kata Tun Teja dan juga pendapat daripada saya. Apa pula kata penonton yang tengah tengok video ni? Boleh tinggalkan di ruangan komen dekat bawah. Okey, tinggalkan pendapat anda tentang game malam tadi, gameplay mungkin di sudut Penang, di sudut Kedah, ataupun nak bagi kredit kepada player sekian-sekian, silakan tinggal di ruangan komen. Kita akan buka ruangan perbincangan macam biasa sebab DBPU Studios ni adalah platform untuk semua. Okey, jadi saya rasa tu dulu daripada saya untuk episod kali ini dalam analisis DPP. Jangan lupa like video ni, jangan lupa share dan jangan lupa subscribe. Boleh tekan butang loceng untuk notification. Kita akan jumpa lagi dalam episod yang seterusnya analisis DPP untuk perlawanan Penang menentang Sabah. Sekian dulu. Terima kasih. Demi kebanggaan, demi Pulau Pinang. Bye-bye.